KPM. Hmm. Ini adalah bandar yang dirancang. Saya merasakan daerah ini akan jadi maju. Ha, kerana semuanya ada. Kita ada pusat peranginan, ada penempatan, penempatan ada uh, pelabuhan, lokasi strategik, perindustrian, lapangan terbang, hmm, telekomunikasi, pertanian dan sebagainya. Saya rasa inilah Ha tempatan idaman alaf 20 21. Baiklah, assalamualaikum semua. Selamat pagi. Hai, anda bersama saya, anda bersama dengan saya Nisa K dalam teras di Didik TV KPM. Tersasul-sasul Nisa pula pagi ini. Kerana apa? Mungkin tak sarapan lagi. Jadi adik-adik di rumah, pastikan anda telah bersarapan dan bersedia untuk sesi kita pada pagi ini. Suka Nisa nak ingatkan kepada anda semua agar kekal menjaga SOP di mana sahaja kita berada dengan memakai pelitup muka dengan baik dan kemas apabila keluar uar jaga penjagaan fizikal tidak kurang 1 meter kerap cuci tangan menggunakan air dan sabun dan gunakan gel pembasmi kuman apabila perlu baiklah rakan-rakan di hadapan nisa ni ada mode pertempatan yang saya kira ada banyak aspek dan faktor padanya agak-agaknya kan hmm apa yang kita nak pelajari pada hari ini jadi jom kita tonton profil ini untuk lihat siapakah guru yang akan bersama-sama dengan kita jom kita saksikan semua. Jom kita persilakan Cikgu Azmi. Assalamualaikum. Selamat pagi Cikgu. Apa khabar? Assalamualaikum. Misa. Khabar baik. Misa sihat? Alhamdulillah. Saya sihat dan bersemangat sebab saya tengok model ni sangat-sangat menarik. Tetapi yeah. sebelum saya pergi dengan lebih lanjut kepada tajuk kita, saya nak minta Cikgu Azmi untuk perkenalkan diri kepada semua yang menonton teras pada pagi ini. Silakan Cikgu. Masih Nisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Baik, nama cikgu. Okey, cikgu mulakan dengan pantun boleh Nisa? Baik, boleh cikgu. <laughs> Terbang tinggi burung kenari hingga mari tepian bendang. Dari Kedah cikgu kemari, hajat hati nak ajar pantun untuk semua. Eh yeah. pantun nak ajar geografi untuk semua. Ha, tak apa. Ha. Cikgu kalau cikgu ajar pantun, saya pun boleh berpantun juga. Ah. Ha. Tapi boleh cikgu ha, ya? Ah, boleh silakan. Budak-budak uh, berlari di titi. Ha. Selamat datang ke Didik TV <laughs> yeah. Okay, pandai-pandai pantun pandai tu Boleh-boleh Terima kasih cikgu ke cikgu Okay, baik Jadi uh, cikgu nak kenalkan Muda-muda cikgu kan? Boleh, okay. boleh Tak ada masalah Tetapi sebelum tu kan cikgu kan uh -huh. Saya nak tanya cikgu Tajuk kita Mungkin cikgu boleh sebut Tajuk sahaja dahulu Sebelum uh, saya tanya minta. dengan lebih lanjut Jadi cikgu tengok macam mana Lisa, Lisa tadi uh, Berbincang tentang model cikgu bawa ni kan? Yeah. Okay, sebenarnya betul dah tu Apa yang hmm. Lisa cakap tu tapi kita tak pergi ke uh, aras tinggi tu Baik. tapi uh, lebih kurang sama juga kita bincang tentang petempatan petempatan ah, tajuk mata pelajaran geografi kita hari ini adalah petempatan nah tadi cikgu dah sebut awal-awal tadi saya akan ada kawan-kawan oh, yeah. yang akan bersama-sama dengan kita pada hari ini jadi mana kawan-kawan saya jom-jom masuk ke kelas hai semua assalamualaikum ini dia Hai. empat murid-murid dari SMK Sultan Ahmad Tajuddin Kedah. Kedah. Kita akan mulakan dengan mereka, memperkenalkan diri mereka. Jadi saya nak panggil nama yang pertama. Silakan Daniel perkenalkan diri anda. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Daniakim Rosli dari SMK Sultan Ahmad Tajuddin Kedah Darul Aman. Terima kasih, Daniel. Kemudian kita ada Nurul Ain. Silakan Nurul Ain. Assalamualaikum. Saya Nur Ain binti Samsul dari SMK Sultan Ahmad Sajid yang baru Kedah Darul Aman. Terima kasih. Seterusnya rakan kita yang bernama Aiman. Silakan Aiman. Assalamualaikum. Saya Aiman bin Azhar dari SMK Sultan Ahmad Sajid yang baru Kedah Darul Aman. Terima kasih. Dan terakhir sekali kita ada Azarina. Silakan Azarina perkenalkan diri anda. Assalamualaikum, saya Nur Azalina Izzati binti Muhammad Yusof dari SMK Sultan Matuidir, Bandar Baharu, Kedah Perumahan. Terima kasih. Itu dia rakan-rakan yang akan bersama-sama dengan kita. Rakan-rakan di rumah juga. Marilah bersedia untuk kelas kita pada hari ini. Kalau di buku teks, cikgu. Ya. Buku teks tingkatan berapa dan topik yang mana satu? Yang murid-murid okay. perlu beri rujukan. Buku teks tingkatan empat. Tingkatan 4 Bab empat belas. Bab empat belas. Jadi rakan-rakan yang mungkin di tingkatan lima. Ini adalah topik uh, ulang kaji buat mereka. Ya, topik ulang kaji buat mereka. Baiklah. Saya nak tanya cikgu. apa tempatan apa lagi akan kita pelajari pada hari ini? Okey, untuk subjek di petempatan ni hmm. kita akan belajar tentang jenis-jenis petempatan jenis-jenis faktor-faktornya faktor. dan bagaimana saling kebergantungan di antara petempatan luar bandar dan petempatan bandar. Ha, kebergantungan petempatan luar bandar dan juga petempatan di bandar. Ya, betul. Baiklah sebelum kita pergi dengan lebih lanjut kepada sesi kita pada hari ini saya ada satu video khas yang ingin kita kongsikan buat anda semua yang menonton jadi jom sama-sama kita saksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Faktor penempatan merupakan bab yang paling saya tunggu-tunggu kerana saya boleh belajar tentang faktor dan pola penempatan. Tajuk penempatan yang kita akan belajar pada hari ini sangat menarik kerana ia mampu meningkatkan kefahaman seseorang tentang jenis-jenis penempatan dan fungsinya. Tajuk penempatan dalam subjek geografi akan membawa kita meneroka saling keberantungan antara penempatan luar bandar dan penempatan bandar ni pasti akan menarik. Didik TV KPM Didik TV KPM Selamat kembali menonton Teras Didik-Didik TV KPM. Hari ini mata pelajaran kita adalah geografi dan topik kita pertempatan bersama-sama dengan Cikgu Azmi dan juga rakan-rakan dari SMK Sultan Ahmad Tajuddin Kedah. Sebelum kita mulakan apa-apa aktiviti, saya nak jemput Cikgu Azmi untuk kita sama-sama sanitasi tangan. Baik. Di hadapan Cikgu ada uh, japon basmi kuman. Saya ada yang bersaiz tangan yang senang dibawa ke mana-mana. Baiklah, kita dah sanitasi dan saya nak persilakan Cikgu Azmi untuk bersedia di smartboard kita. Sementara kasih, itu, saya nak tanya kepada rakan-rakan kita di Google Meet, adakah anda sudah bersedia? Kalau dah bersedia, boleh tak bagi Kak Nisa double thumbs up? Yeay, semuanya dah bersedia. Diharapkan rakan-rakan di rumah dah bersedia dengan buku teks, buku nota, pen atau pensel. Jadi, jom kita mulakan. Silakan Cikgu Azmi. Terima kasih, Nisa. Baik, Cikgu akan mulakan. Okey, murid-murid di rumah dah bersedia? Okey, kalau dah bersedia, jom kita tengok dulu apa yang kita akan belajar pada hari ini. Hmm. Yang pertama, apa yang pelajar-pelajar perlu dapat di akhir siaran cikgu ini ialah menyatakan faktor bagi setiap pola pertempatan. kemudian menjelaskan hubungan antara bandar dengan luar bandar, kemudian memberikan contoh bandar dan fungsinya. Jadi okay, tiga uh, tiga uh, kayu ukur pembelajaran kita pada hari ini. Baik, cikgu hmm. teruskan. Okey. Sebelum kita pergi kepada Perbincangan selain ini kita perlu tahu dulu Nisa, apa Baik. itu petempatan. Uh -huh. Okay, secara asasnya petempatan merupakan uh, kawasan tempat tinggal penduduk. Okay, kawasan tempat tinggal penduduk ni boleh dibahagikan uh, berbeza-beza. Baik. Okay, paling asas dia dibahagi oleh tiga. Yang pertama dari segi saiz kawasan tersebut. Yang kedua dari segi infrastruktur yang terdapat di kawasan tersebut. Uh -huh. Dan yang ketiga ialah uh, tahap perkembangan uh, petempatan tersebut. Baik, tiga perkara yang Um, membezakan setiap pertempatan. Baik. Baik. Untuk pertempatan, yang membezakan dia adalah jumlah, ciri-ciri dan -ciri fungsi. Ini yang kita akan bincang nanti. Jumlah, kita akan rujuk pada ini. Mm -hmm. Jenis pertempatan, kita ada bandar dan luar bandar. Untuk pertempatan bandar, membezakan bandar dan luar bandar dari segi kepadatan penduduknya, mm -hmm. ialah bandar semestinya lah Nisa. Yeah. Kepadatan dia tinggi atau rendah Nisa? Tinggi. Tinggi ya, mm -hmm. maksud satu kawasan. Ramai yang dululah rasa disebut. Yeah. Berbanding dengan luar bandar, kepadatan penduduknya lebih rendah. Mm -hmm. Kenapa kawasan penduduk luar bandar rendah? Di bandar pula tinggi. Ini yang kita akan belajar. Baik. Kemudian dari segi kegiatan ekonomi, kegiatan ekonomi di kawasan bandar lebih kepada perkhidmatan, perniagaan. Mm -hmm. Sebab gaya hidupnya lebih moden, guna tanahnya lebih tinggi dan kemudahan asasnya lebih lengkap. Yeah, betul. Berbanding dengan kawasan luar bandar, kawasan luar bandar ekonomi dia ekonomi pertanian, mm -hmm. penternakan, hubungan sosialnya rapat maksudnya di antara satu di antara satu penduduk dengan penduduk lain hubungan sosialnya lebih rapat berbanding kawasan bandar. Baik. Kemudian asas juga agak kurang berbanding kawasan bandar. Hmm. Kenapa kurang? Kerana kegiat, eh, ekonomi yang dimainkan di situ. Baik. Okey baik. Ini yang cikgu masukkan hierarki petempatan. Hmm. Untuk satu-satu petempatan kita boleh bahagikan secara asasnya kepada jumlah penduduklah. Mhm. Okey untuk yang paling tinggi ni populasi dia kita lihat pada populasi bermakna walaupun uh, kawasan bawah ni tapak dia lebih besar yeah. tapi bukan menunjukkan bahawa itu adalah jumlah penduduk oh, tapi menunjukkan je, kan? jumlah kampung yang ada di dunia ni lebih tiga, jumlah luar bandar lebih banyak daripada jumlah di bandar di bandar bandar okay. tu yang puncak tu mm -hmm. megalopolis ialah seada bandar-bandar tertentu yang penduduknya melebihi 3 juta orang ia adalah gabungan di antara uh, metropolis Boston dengan Washington. Ini hmm. contoh. Kemudian kita ada metropolis. Kita ada 1 juta hingga 2.9 juta orang. Contohnya di Bangkok, Jakarta dan Beijing. Seterusnya ada bandar raya. 100 ribu hingga 999 ribu orang. Contohnya Kuching, Ipoh. Dari segi bandar pula, 20 ribu hingga 99 ribu orang. Kota baru, Hanoi. Hmm. Kemudian Pekan. Maksudnya kalau kita nampak, okay, ini kawasan apa ni? Ini kawasan pekan. Ha, pekan. Kenapa kita panggil kawasan tu kawasan hanya kawasan pekan? Kecuali hmm. pekan Pahang lah. Itu yeah. nama dia kan? Itu oh, nama daerah. itu ah, nama daerah. Okey, pekan. Dia mesti 1,000 hingga 19,000 orang. Hmm. Baru dinamakan sebagai pekan. Dan yang terakhir ialah kampung. Nah, ini yang biasa 100 hingga 999 orang. Contohnya Felda Sahabat Sabah. Hmm. Baik. Boleh tak cikgu nak tanya murid cikgu siapa nak mula hari ni? Ha, boleh, tak ada masalah. Okey, baik. Kita tak sebut pun Kuala Lumpur dekat mana. Betul tak, betul. Nisa? Betul. Saya nak tanya, Kuala Lumpur letaknya Aa. di kategori yang mana? Cikgu dah bagi tugasan pada murid-murid cikgu. Baik. Siapa yang dapat cari maklumat tersebut? Boleh siapa-siapa bantu kakak Nisa tak? Kuala Lumpur berada di mana? Ha, siapa tahu? Oh, oh laju saja Daniel. Daniel. Silakan, Silakan Daniel. Silakan, Daniel. Ha, menurut data, Kuala Lumpur tergolong dalam metropolis dengan jumlah penduduk 1.8 juta. Oh, hmm, metropolis. metropolis. 1.8 juta. Maksudnya kita belum lagi boleh capai megalopolis. Yeah. Megalopolis ni sebab dia gabungan antara Boston dan Washington. Mm -hmm. Sebab bila dua, dua, bandar berdekatan, limpahan bandar tu akhirnya menyebabkan mereka bergabung. Itu sebabnya jumlah penduduk meningkat. Oh, baik. Okey, baik. Seterusnya. Bila kita meningkat ke atas, maknanya dari tapak ke atas, kita kena faham bahawa perkhidmatan mm -hmm. dari segi ekonomi, Ekonomi perkhidmatan akan lebih banyak di kawasan megalopolis. Mm -hmm. Di kawasan bandar, di kawasan kampung, lebih kepada ekonomi ekonomi uh, jenis pertanian. Yeah. Bukan perkhidmatan. Ataupun kita panggil ekonomi uh, first, uh, prima. Baik. Okey, baik. Jelas. Ini asas kepada pertempatan. Jadi, di sini kita dapat idea, Nisa, bahawa mm -hmm. oh kalau jumlah penduduk tinggi, maksudnya... Uh, nama satu kawasan tu bandar tu pun bandar tu lebih hebatlah yeah, pekan betul. bandar bandaraya metropolis dan akhir sekali megalopolis, megalopolis. Hmm. tapi apa yang kita akan belajar lepas ni lain sikit hmm. bukan dari segi jumlah sebenarnya ada faktor fungsi, fungsi menyebabkan satu kawasan tu dinamakan bandar baik okey okay. kita teruskan pola petempatan dan faktornya okey mm -hmm. kalau nisa tengok dekat situlah yeah. nisa tengok ada titik-titik tu ada lego-lego pernah main ha, lego tak Benar, cikgu ini makan mainan kegemaran waktu ha, kecil, kecil jadi Cik yang dulu. yang ada satu-satu tu itu ialah petempatan boleh nisa tolong tunjukkan tak mungkin murid-murid dekat rumah nak tengok yang nombor berapa cikgu ha, tak tunjuk yang yang cikgu susun satu-satu tu ah ha, macam, kan? ha, macam tu kan ha, ah macam tu baru ada yang warna biru warna merah hijau ah ha, itu rumah ha. itu dianggap sebagai rumah Ah, itu hmm. mewakili rumah. Yang ini pun? Ah, mewakili rumah. Ha, rumah ha, ah, juga. Okey, baik. Jadi, kita ada di kawasan sana, kita anggap sebagai, sebagai kawasan luar bandar. Baik. Di kawasan belah sini, kita anggap sebagai kawasan bandar. Baik. Dan kalau tengok, Nisa tengok daripada kepadatan pun, Nisa boleh tahu dah bandar hmm. dan luar bandar. Betul. Okey, baik. Sebenarnya berdasarkan pola, pertempatan yang Nisa tunjukkan tadi, uh -huh. okay, berdasarkan pertempatan yang Nisa tunjukkan tadi, sebenarnya ada pola-pola tertentu. Okay. Saya rasa saya dapat lihat tapi kita ha. akan bincangkan. Teruskan. Okay. Nisa nampak kan? Okey, <laughs> tak apa. Sebenarnya murid-murid saya ini saya dah bagi tugasan. Okay. Mereka kena lakarkan pertempatan di kawasan mereka. Mm -hmm. Secara kasar lah. Mm -hmm. okay. Boleh cikgu nak, boleh tunjukkan pada kakak Nisa dan murid-murid semua apa yang telah murid-murid cikgu lakarkan pola pertempatan di kawasan sendiri? Mari kita lihat pola pertempatan di kawasan anda. Wah! Okey... Oh, cantiknya Baik, kita tanya seorang-seorang. Kita tanya yang paling cute sekali lah. Hmm. Aiman. Aiman, boleh terangkan cikgu, apa lakaran tu? Silakan Aiman. Ini lakaran. Ini lakaran peta sungai kecil. Mhm. Kepadatan penduduk di kawasan saya agak padat. Okey, agak padat eh. Okay, bagaimana pula dengan Daniel? Okey, sambil terangkan tu boleh tunjukkan ha, sekali. Tunjukkan, tunjukkan. Ha, faham. kadang di rumah nak tengok. Kawan-kawan ha, kawan -kawan okay. kat tengok. Ha. Ha, ya. Yeah. Baik, okey. Ha, ini lakaran kampung Sungai Buaya. Uh -huh. Rumah di kawasan saya banyak terletak di pinggir jalan. Oh, terletak hmm. di pinggir jalan. Kampung Sungai Buaya, eh? jangan jadi buaya dia Ha, ha yeah. <laughs> Baik, macam mana pula dengan Azarina? Boleh terangkan sikit? Silakan Azarina. Oh, rumah dia warna biru. Okey ini ka, ini lataran taman kelisari ya rumah-rumah di kawasan ini tersusun oh taman tersusun. kelisar baik, baik. okey yang terakhir sekali Ain silakan Ain ini lataran kampung relau ketepatan di kawasan saya tidak konsisten kerana adanya kawasan padi. Oh, baik. di kawasan ela ada kawasan padi zonnya. Terima kasih kawan-kawan. Okey, baik. Boleh cikgu teruskan? Boleh, silakan. Okey. Jadi yang pertama sekali pola pertempatan petempatan yang pertama ialah pola petempatan berpusat. Nanti murid-murid mm -hmm. tengok, oh, kawasan kawasan saya ni pola petempatan apa? Ya. Yeah. Okey, yang pertama pola petempatan berpusat, ciri-cirinya ialah susun atau rumah adalah padat. Mhm. Mm padat. Okey, kalau nisa tengok dekat mana nisa rasa dekat kawasan bandar mm -hmm. yang padat sangat dia punya rumah-rumah dia. -rum kalau kawasan yang padat, mungkin di bahagian sini, cikgu. Ah, ha, pasal apa padat kan? Uh -huh. ha, agak padat banyak. Ada taman, ada mungkin taman lah, cikgu. Iya. Yeah. Uh -huh. Sebelah tu pun ada taman, belakang ni pun ada taman. Betul. Okay. Ha. Taburan lokasinya banyak bangunan dan rumah dibina padat dan bertumpu di sekeliling pusat tumpuan, uh -huh. seperti masjid, sekolah dan jalan raya. Kalau seandainya uh, di kawasan tersebut ada masjid, semestinya kawasan uh, banyak rumah yang mengelilingi masjid tersebut, Betul. sebab memudahkan mereka untuk akses ke masjid tersebutlah itu kalau kita lihat dari aspek yang kecil. Mm -hmm. Tapi kalau kita lihat dari aspek bandar, semestinya so lebih padat berbanding contoh masjid tadi. Betul. Okey. Contohnya kat sinilah Seremban Negeri Sembilan. Okey, kenapa? Okey, kenapa tadi padat? Okey. Mm. Sebab yang pertama kawasan yang mempunyai kawasan pola pertempatan berpusat mesti kena kawasan tanah pamah. Ya. Yeah. Apa ni saya faham tentang kawasan tanah pamah? Tanah pamah adalah tanah yang sesuai untuk kita bina struktur yang besar seperti rumah, bangunan mm -hmm. dan sebagainya. Betul, Betul. tak, Cikgu? Sebab kalau Nisa tengok itu ada kawasan berbukit dan Betul? kawasan rata. Mm -hmm. Kawasan rata tu ialah kawasan tanah pamah. Yeah. Jadi memudahkan penyediaan kemudahan asas sebab mm -hmm. kalau di kawasan berbukit, agak, kosnya agak tinggi nak, mu, nak bina kemudahan asas. Kos membina infrastruktur yang lebih rendah. Contohnya kita nak bina infrastruktur seperti uh, hospital, yeah. jadi kita tak perlu banyak sangat kos. Mm -hmm. Pembinaan pertempatan berpusat terhadap suatu infrastruktur yang cikgu bagi contoh tadi ialah masjid. Masjid. Kalau di kampung lah, hmm. kalau kita tengok di kampung sendiri, Nisa berasal dari kampung ke? Uh, saya berasal daripada Pahang. Pahang. Ha. Jadi kawasan bandalah. Uh, ah kawasan bandar. Lah. Uh, bandar. Okey, hmm. kalau kita lihat di kawasan kampung betul? Ya. Yeah. Ada kawasan yang memang uh, rumah dia ber berselerak, mm -hmm. tapi ada satu tempat mesti bertumpu. Betul berpusat. cikgu. Contohnya macam -hmm. ada kawasan pasar raya kat situ mesti keliling ada rumahnya lebih banyak. Ya. Yeah. Okey, baik. Waktu dia kita panggil faktor fizikal. Kemudian kita panggil pola pertempatan berjajar. Mm -hmm. Ciri sesuatu rumah berada dalam satu barisan atau deretan. Barisan. Boleh tak Nisa tunjukkan? kat mana? Okey, kalau barisan yang nombor tujuh, cikgu. Yang ini. Yang nombor tujuh, okey. Boleh tak murid-murid ha. uh, cikgu pastikan betulkah Nisa tunjuk? Betulkah mm -hmm. itu adalah de uh, pola pertempatan berjajar? Ha. Siapa nak tolong kakak Nisa? Betulkah betul kakak Nisa tunjuk? Di sepanjang sungai Nisa tengok, macam sebaris je. Betul Betulkah? Kalau betul, boleh bagi thumbs up tak? Kalau betul bagi thumbs up. Oh, pandai. Oh, betul, okay, good. Terima kasih. <laughs> Jadi, taburan lokasi rumah-rumah ini dibina selari dengan sungai, tali mm -hmm. air, jalan raya, jalan kereta api. Contohnya sepanjang jalan kereta api dari Kelang hingga ke Kuala Lumpur. Yeah. Ini contoh tapi banyak lagi lah kalau kita lihat di kawasan betul. jalan raya tu kiri kanan tu memang rumah-rumah berderet kan? Betul. Itu adalah pola pertempatan berjajar. Mm -hmm. Okey, seterusnya ialah pola uh, faktor yang menyebabkan ialah dibina sepanjang parit atas sungai sebab dia memudahkan aktiviti ekonomi. Mm -hmm. Contohnya, kalau di kawasan penanaman padi, mereka uh, mereka akan bina di kawasan tepi-tepi sungai. Ya, yeah, betul. Sebab pengaliran untuk air, kan? Mm -hmm. Pendekapan ikan di tepi sungai juga untuk layan. Pertempatan dibina di sepanjang jalan raya sebab apa? Dajah ketersampaian yang tinggi. Mm -hmm. Dajah ketersampaian ini, saya dia ialah, kalau seandainya, contoh, cikgu pernah berada di uh, sebuah daerah pedalaman di Sarawak. Yeah. Untuk sampai ke jalan raya yang terdekat, mm -hmm. cikgu perlu naik ah uh, empat roda selama dua jam Dua jam cikgu Dua jam jadi Jauhnya. itu dipanggil sebagai darjah ketersampaian yang rendah hmm. tapi seandainya cikgu tinggal di sekolah yang kalau dia memang sekolah tu tepi jalan raya jadi yeah. cikgu akses cikgu tu lebih mudah ah, itu masuk darjah ketersampaiannya baik baik seterusnya ialah pola pertempatan berkelompok pola pertempatan berkelompok, berkelompok ni misal hmm. macam ni saya tengok ada kat mana pola pertempatan yang nampak uh, berkelompok kalau berkelompok saya percaya di nombor 8 ni cikgu okey boleh ha. tak Tunjuk Kak Nisa, betul tak pola pertempatan tu berkelompok? Tunjuk ha. thumbs up kalau betul. Kalau betul Tamzap. Wah, oh, okey, betul. Oh, okay. okay. Ada yang macam hmm betul ke tidak <laughs> tu jawab. <laughs> okey, pola pemetatan berkelompok ni senang saja sebab dia berkelompok disebabkan ada peranan kerajaan di situ. Peranan kerajaan. Kalau Baik. kerajaan biasa saja, uh -huh. uh, penduduk buat bina rumah sendiri, dia tak akan jadi berkelompok. Maka dia berselerak. Okey. Uh -huh. Jadi susun atur dan bangunan adalah rapat dan satu kelompok yang terancang. Bila sebut perkataan terancang mesti ada peranan kerajaan di situ. Uh -huh taburan lokasi felda. Ha, rasa faham pun ada felda kan? Oh banyak cikgu. Ha, ha. jadi felda yang memainkan peranan untuk pastikan rumah-rumah tu dibina berkelompok. berkelompok. Tak semestinya berterusun. Ya. Yeah. Dia mesti berkelompok. Mm -hmm. ha, okay. Uh, ladang sesnis Kuala Kurau Perak. Okay, sebab apa? Sebab faktor governance Mhm. Mm okay, tadi cikgu cakap uh, kawasan felda, kawasan yeah. ladang saya yeah. yang nah, ada berkelompok itu. Yeah. Ada tak kawasan lain murid-murid selain daripada ladang selain daripada uh, Felda. Ada tahu ada yang ada tak, tak, yang berkelompok lagi selain di kawasan tersebut? Ya mungkin ada maklumat tambahan ha. yang ada ada yang nak kongsikan boleh angkat tangan. Selain dari ladang, selain dari okey. Masing-masing okay. terus cikgu. Ain, Alamak. silakan Ain. Ha. Ain silakan di kawasan terancang. Di kawasan terancang seperti terancang. taman, ah taman ah, perumahan. Ada ada di kawasan-kawasan tertentu ni Sam. Mm -hmm. Kerajaan memang rancang pertumbuhan untuk bandar di satu kawasan mm -hmm. dan semua petempatan dia letak di kawasan yang lain. Mm, Jadi baik. sebab apa? Sebab kerajaan untuk mudah untuk dirancang lebih susun contohnya kerajaan yang bina masjid yang besar. Ya. Yeah. Jadi di kawasan masjid tersebut semua pertempatan di kawasan sebut berkongsi satu kemudahan yang sama. Kalau tak, kerajaan terpaksa bina banyak. Betul. Ha, jadi, kerajaan mengambil peranan dekat sini. Keselamatan penduduk semestinya lebih terjamin kalau ada balai polis disediakan kat situ. Yeah. Dan memudahkan pengangkutan penduduk ke tempat kerja. Contoh di kawasan Felda, yeah. memang disediakan satu uh, pengangkutan untuk pergi ke tempat kerja. Tempat kerja sama, balik hmm. pun tempat yang sama. Betul. Okey, baik. Dan terakhir sekali adalah pulau peta petang berselerak. berselera. Ini hmm. lebih mudah senang cerita ialah senang ceritanya ialah hmm. di kampung. Yeah. Sebab apa jadi macam ni? Susu atau kediaman tak sekata rumah-rumah dibina berselerak tanpa susunan. Hmm. Jaraknya agak jauh. Agak-agak di mana tu? Ini saya boleh nampak hmm. yang agak-agak macam kampung sikit rumah berselerak. berselera. berselera. Ya. Ah, di sini cikgu, di nombor empat. Betul, ah, di nombor kerana empat. Kerana saya lihat kat sini macam sawah padi, ya, ada Jadi perkenakan. itu menunjukkan bahawa ada kawasan tu kawasan pertanian lah. Ya. Yeah. Okey. Taburan dia terletak di luar bandar, dibina kawasan tanah persendirian. Ha ini menyebabkan dia di tak teratur, menjalankan aktiviti pertanian dan pertenakan. Baik. Faktor yang, yang menjadikan dia menjadi macam itu ialah faktor sosial. Baik. Sebab apa dibina atas tanah persendirian? Betul. Bila tanah persendirian, orang tak, tak akan beli bina atas tanah dia. Jadi yeah. dia bina satu tanah untuk kawasan dia sendiri. Uh -huh. Selepas sempadan tanah dia orang lain pula bina. Jadi Betul? dia tak tersusun. Mhm. Uh -huh. Okey. Kemudian, pertempatan dibina di kawasan yang subur. Mereka pilih kawasan yang mudah untuk dia bertucuk tanam. Kalau kawasan tu tak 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 subur walaupun tanah sendiri tak yeah. subur dia orang tak akan uh, tinggal di situlah. Baik. Aktiviti ekonomi pula jalan kecil-kecil lah. Maksudnya di mana-mana saya boleh letak mm -hmm. tak ada masalah dan di pengeri lubungan sosial. Contohnya Nisa, Nisa yeah. kalau pergi satu tempat contoh macam saya ni asal Kuala Kurau. Mm -hmm. Asal pergi Kuala Kurau je... rumah belakang, dia beradik rumah depan, dia beradik yeah. rumah tepi, dia beradik. Semuanya orang-orang yang berkaitan yeah. dengan kita sahaja Jadi kan. Jadi dekat-dekat tu je kita. Jadi mm -hmm. akan rapat-rapat -rapat dekat gitu. Tapi bila yang rumah lain pula agak jauh sikit. Ah ha, macam itulah hubungan sosial tu amat memainkan peranan di kawasan kampung. Baiklah, kalau macam Nisa sendiri kan cikgu. Di kampung Nisa seperti yang cikgu sebutkan uh -huh. bina di atas rumah sendiri. Okay. Ah, tanah sendiri okay. ya, macam rumah nenek Nisa atas tanah sendiri, mungkin sekitar tu ada pokok-pokok getah, pokok-pokok buah-buahan dan jauh baru ada rumah orang lain sebab ha. tanah mereka jauh mengikut sempadan tanah ya, masing-masing. Baiklah rakan-rakan di rumah setakat ini kita telah belajar beberapa pola pentempatan... dan faktor-faktornya kita akan sambung kelas teras kita selepas ini jangan ke mana-mana, kembali menonton teras di Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Okey, pertempatan berkelompok atau berpusat, hmm, sejajar. Yang ini tidak teratur. Eh semua hai selamat kembali menonton Teras di Didik TV KPM bersama saya Nisa Kim masih bersama Cikgu Azmi dan rakan-rakan kita dari SMK Sultan Ahmad Tajuddin Kedah Jadi, jom Kita teruskan kelas geografi kita. Silakan Cikgu. Baik, Cikgu teruskan Nisa. Baik, murid-murid dah bersedia? Kalau dah bersedia tolong bagi thumbs up untuk Cikgu sikit. Apa thumbs up? Okey, yeah, baik. Ya, jom. Jadi kita teruskan untuk fungsi pertempatan bandar. Jadi tadi Nisa Cikgu cakap Bandar sebenarnya, selalunya selalunya yeah. kita kategorikan mengikut jumlah penduduk. Betul. Tapi cuba cakap sebenarnya sekarang dah tak macam tu. Walaupun kawasan tersebut jumlah penduduknya kurang, tapi masih dianggap bandar. Kenapa hmm. keadaan ini berlaku? Sebab dia ada fungsi yang banyak. Okey, dia ada fungsi-fungsi tertentu. Hmm. okey, kita teruskan eh. Baik. Yang pertama kita panggil bandar perindustrian. Hmm. Okey, bandar perindustrian. Sebab apa dipanggil bandar perindustrian? Maksud dia kawasan tu mungkin tak banyak penduduk macam megalopolis macam tadi. Betul. Tapi dia anggap bandar sebab bandar tu mempunyai kawasan perindustrian yang luas. Mhm. Mm Kita pergi kawasan tu dia tak ada kawasan, dia tak ada uh, KLCC kat situ, yeah, dia betul. tak ada bangunan besar dia tapi semua kilang. Mm -hmm. Jadi penduduk yang bekerja semua dalam bidang pengeluaran berkelompok di kawasan tersebut. Yeah. Contohnya di Alam Selangor dan Yokohama Jepun. Baik. Mm -hmm. cikgu nak tema murid cikgu dulu. Berdasarkan cikgu punya penerangan, agak-agak dekat dalam cikgu punya model. Ya. Yeah. Tolong bantu Kakak Nisa, di manakah bandar perindustrian? Agak-agak di mana, di ha, nombor, nombor berapa, berapa ya? Ha. Nombor berapa? Ha, siapa tahu? Boleh angkat tangan. Okey, Ayn, oh, silakan Ayn. Okay. Silakan Ayn. Ain aktif hari ini, silakan. Nombor 12, cikgu. Nombor 12 di sini, cikgu. Betul, Nisa. Ah, ha, saya rasa betul cikgu sebab dekat sini kita nampak ada bangunan-bangunan perindustrian. Hmm, betul. Ha. Ada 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 tu. Ada, ada lori. Besar, ah, ada lori. Okay. Yeah. Baik. Seterusnya, itu satu bandar perindustrian. Mm -hmm. Seterusnya adalah bandar pelabuhan. Pelabuhan. Bandar pelabuhan ini mesti mudahlah. Kawasan itu adalah kawasan import-export. Ya. Yeah. Kemudian kita ada kontena, gudang, dermaga, limbungan dan tempat untuk membaiki kapal. Kawasan tersebut walaupun tak ramai penduduk, betul. tapi kita panggil bandar juga. Tapi bandar pelabuhan. Bandar pelabuhan. Okey. Kali ini cikgu nak uji Nisa pula. Okey kalau pelabuhan sebab dia mudah berdekatan hmm. dengan laut laut aa, okay. untuk apa um, pelabuhan kapal-kapal yang besar betul. tu cikgu kan di sini cikgu okey boleh ha. tak murid-murid bagi kalau betul bagi thumbs up sikit dekat kakak Lisa betul, betul, tak? betul tak nombor 14 betul nombor betul? 14 terima kasih okey seterusnya ialah bandar perlombongan perlombongan dulu kita banyak bandar perlombongan betul? tapi sekarang ni dah tak banyak mm -hmm. sebab kita dulu ada Kuala Lumpur sebagai bandar perlombongan. Yeah. Asalnya perlombongan mm. apa ni? Nisa? Ah, uh, kata salah saya cikgu, bijtimah. Betul ni saya. Yeah. Jadi Kuala Lumpur bermula dengan bandar perlombongan mm -hmm. dan berkembang menjadi bandar pentadbiran. Ya. Yeah. Jadi tapi sekarang kita masih ada bandar perlombongan tapi bandar perlombongan tersebut kita ada di bandar perlombongan petroleum di yeah. Kertih. Okey, contohnya Kertih Terengganu dan Kuznets Rusia untuk arang batu. Mhm. Mm Okey. Uh, tempat tempat yang sama juga yang ni saya tunjuk tadi yeah. bandar yang sama uh -huh. sebab berdekatan dengan lautlah. Betul. Okey baik seterusnya ialah bandar pelancongan. Okey ni. Ah. Kita tengok bandar pelancongan takkanlah sesak kan tak mungkin seramai polis tadi tapi yeah. kenapa dipanggil bandar? Sebab menjadi tumpuan pelancong kerana keistimewaan fizikal seperti pantai dan hutan. Uh -huh. Kawasan bebas cukai dan tempat pembangunan bersejarah. Contohnya mengenai sejarah di Melaka lah. Di sini cikgu bagi contoh port distance dan langkawi. Okey, yeah. cikgu dah tim murid cikgu. Uh -huh. Okey, semua berasal dari bandar baru. Ini semua kawasan tim bandar baru ni. Yeah, Namanya betul. bandar baru tapi satu kampung yang mendamaikan. Uh -huh. Kalau nak kita nak majukan kawasan bandar baru sebagai bandar pelancongan, apa produk yang kita nak bagi orang yang nak bagi semua orang datang bandar baru? Apa produk yang sesuai? Di bandar baru tu. Untuk yang menjadi menarik. tarikan. Untuk ha. jadi tarikan. Boleh bagi cadangan kepada cikgu? Ada yang nak kongsikan? Bandar baru. Apa yang menarik dekat bandar baru? Okey, boleh sebut je. macam dahi dah masing-masing cikgu. Ha, ha. Alamak. Ha soalan bonus. Apa? Sawah padi Sawah padi. Sawah padi. Betul. Bandar Baru ni terkenal dengan sawah padinya. Mm -hmm. Jadi kita nak bagi peluang kepada semua untuk merasai pengalaman di sawah padi. Kita boleh panggil di Bandar Baru. Betul tu. Macam sayalah kalau datang sawah padi tu memang seronok sangat-sangat. Damai, -sangat. ha, okay. tenang <laughs> je. Okey, seterusnya ialah bandar pendidikan. Mm -hmm. Okey, kita ada universiti-universiti sekitar Malaysia ni. Yeah. Contohnya kita ada contoh seteguh dua contoh. Satu UKM Bangi kita tahu berada di kawasan Bangi yang memang yeah. kita tahu bandar tersebut Betul. Tapi UUM Sintok di kawasan luar bandar mm -hmm. Tapi kita masih panggil dia bandar pendidikan Sebab dia luar bandar dari aspek penduduk yeah. Jumlah penduduk sikit Tapi bandar pendidikan, dari segi pendidikan Dia bandar pendidikan sebenarnya UUM mm -hmm. Dia macam itu okay, Seterusnya ialah bandar satelit Bandar satelit ialah bandar yang uh, Nak mengurangkan kesesakan di bandar utama okay, Cikgu tunjukkan bandar utama Nisa boleh tunjukkan bandar utama pada cikgu tak? Bandar yang nampak sesak mana nampak sesak mungkin okay. di kawasan sini cikgu? Nah di kawasan yang nombornya yang tinggi-tinggi tu yang yeah. kuning tu. Uh -huh. yang okay, ha Okey ha itu juga bandar juga utama. 11. Kita anggap tu bandar-bandar 11 tu. Baik. Bila terlalu banyak orang di situ, uh -huh. kerajaan terpaksa tarik sikit. Kalau tak dia yeah. di terlalu sesak. Dia kerajaan bina satu lagi uh -huh. bandar satelit untuk pastikan berdekatan dan mempunyai fungsi yang hampir sama supaya uh -huh. orang tak berebut ke kawasan utama. Uh -huh. Boleh murid-murid tunjukkan di mana bandar satelit? Ha uh -huh. di mana nombor berapa? Nombor berapa bandar satelit? Yang saya okay. lihat yang berdekatan Azalina. ada nombor 13, 14, ada nombor 10. Ha. Yang mana satu kawan-kawan? Mana satu? Ha, siapa ada jawapannya? Okey, silakan. Nombor 13. 13, yang ini. Okey, ha. betul. Sebab dia berdekatan dengan kawasan bandar. Okey, bandar utama. Baik, seterusnya ialah bandar di Raja. Okey, ini agak menarik. Istana Iskandariah Kuala Kangsar, Istana Anak Bukit. Sebab apa kawasan Kuala Kangsar dan Anak Bukit digelar sebagai bandar diraja? Mm -hmm. Kerana bandar yang terletaknya istana rasmi bagi sultan. Yeah. Ha, tapi sultan takkanlah istananya di tempat kawasan yang sesak. Betul. Dia mesti kawasan yang menenangkan. Mm -hmm. Sebab itulah Kuala Kangsar dan Anak Bukit Bukanlah kawasan yang sesak tapi masih dianggap sebagai bandar. Betul. Saya teruskan. Kemudian adalah bandar pentadbiran yang Nisa tunjuk tadi memang khaslah mm -hmm. macam tu-tu Kuala Lumpur. Ya. Yeah ibu-ibu negeri hmm. itu memang kita panggil sebagai bandar pentadbiran yang menjalankan fungsi-fungsi pentadbiran, lah. Apa saja fungsi-fungsi pentadbiran? Baik. Okey. Okay. Okay. Seterusnya ialah bandar pertahanan. pertahanan. Bandar pertahanan, pertahanan. ni okey, dia special sikit, dia istimewa sikit sebab dia hanya kalau bandar tersebut ada pengkalan pangkalan tentera darat, udara dan air tentera pekatan darat, tentera dan laut, eh, tentera laut, tentera darat dan tentera udara. Ya. Yeah. Boleh tunjukkan tak murid-murid dekat mana? Mhm. Mm Nombor berapa? Nombor berapa yang ada boleh dianggap sebagai pekatan uh, ni? Bandar pertahanan. Kalau ni satu je sini betul tak? Betul tak tu? Situ. Bagi thumbs up sikit kalau betul. Atau buka buka uh, kita dengan suara mikrofon. Oh, okay. uh, bukan gambar betul, betul tak betul Kenapa Betul. kenapa betul? Kenapa betul? betul, kenapa betul, betul Aiman? Sebab bandar pertahanan. Dia ada apa dekat sini? Ada apa di situ? Ada tentera itu. Ah, hmm, pengkalan betul. tentera udara. Okey, seterusnya ialah okey. Uh, banding bandar pertahanan, ini oh, cikgu maaf, ini bukan bandar pertahanan. Ini ialah bandar sempadan. Uh -huh. Bandar sempadan, contohnya bandar sempadan ialah berfungsi sebagai pintu keluar dan masuk sebuah negara. Ada satu bandar sempadan kat situ. Boleh Nisa tunjukkan? Di sini cikgu. Okey ini bandar tu. Cikgu ha. cikgu orang yang lepas daripada bot tu, itu ialah bandar luar negara lah. Ya. Ah ha, jadi kawasan tu kita anggap sebagai bandar sempadan. Sempadan. Okey, selanjutnya ialah bandar teknologi maklumat. Mm -hmm. Bandar teknologi maklumat ni ada beberapa buah negara memang dia ambil inisiatif untuk membina sebuah bandar untuk memajukan teknologi maklumat di negara tersebut. Contohnya di Malaysia ialah Cyberjaya. Betul. Dan di ada England, Bristol, khas untuk memajukan sektor teknologi maklumat di negara tersebut. Mm -hmm. Okey. Setelah kita berbincang tentang fungsi pertempatan bandar, kita tengok pula fungsi pertempatan luar bandar. Ada tak fungsi pertempatan luar bandar? Tadi kita banyak ke arah sini, betul? Betul. Sekarang hmm. kita tengok di kawasan luar bandar, apa fungsinya? Adakah luar bandar tak berfungsi langsung? Oh, tidak. Mesti berfungsi. Hmm. Okey, dia terbahagi dari tiga fungsinya. Fungsi yang pertama ialah ekonomi. Hmm. Contohnya di Alur Gajah Kedah, Morib Selangor, Kampung Bunga Raya, sesuatu kawasan luar bandar di pertempatan tu dia ada satu ekonomi yang khas untuk kawasan tersebut. Hmm. Contohnya padi betul? Ah ha, padi takkan boleh kita buat bandar untuk padi. Ha, tak mungkin. Mesti betul. kawasan luar bandar. Jadi kampung tersebut mesti khas untuk padi. Mm -hmm. Dan kawasan tersebut mestilah penduduknya penduduk-penduduk yang penduduk pesawah uh, persawahlah. Ya. Yeah. Morid pula khas untuk inap desa. Inap desa. Ha, di kawasan tu memang khas untuk inap desa. Jadi uh, terbentuknya pertempatan di kawasan tu sebab ada inap desa. Ya. Yeah. Kampung Bunga Raya khas untuk ternakan kambing. Ternakan kambing. Ternakan kambing. Mm -hmm. Jadi mengumpul dan memproses hasil pertanian, perikanan industri hiliran dan pelancongan menyebabkan pertempatan tersebut diwujudkan. Mm -hmm. Yang kedua ialah sosial. Dari aspek sosial maksudnya ada pertempatan-pertempatan tertentu memang kerajaan sediakan ele air, elektrik, jaringan pengangkutan yang asas. Mm -hmm. Sebab apa? Sebab kawasan tersebut memang tak ada ekonomi yang boleh dibangunkan. Yeah. Jadi bila ada kemajuan-kemajuan kemajuan air, elektrik, jaringan pengangkutan mereka boleh keluar pergi uh, nah. mencari rezeki ataupun menjalankan sektor ekonomi di kawasan lain tapi tinggal di kawasan tinggal di luar situ. bandar. Baik. Itu saya hmm. rasa? Cik rasa itu dah biasa untuk kita. Betul. Tinggal di kawasan luar bandar, bekerja di kawasan bandar. Sebab mm -hmm. apa? Sebab kerajaan sediakan aspek-aspek ni. Mhm. Mm Okey. Dan yang tak habis sekali ialah peranan governance ni sendiri. Ada setempat kawasan, ada setengah kawasan, yeah. memang kawasan-kawasan luar bandar memang ada farmer, felda, pengurusan mereka dekat situ. Ya. Yeah. Contohnya di Jeli Kelantan dan felda Jengka Pahang untuk peranan governance. Betul. Cikgu di kampung saya ada Fama di okay. Maran, Chenor. Chenor. Uh, jadi, Pahang juga. menunjukkan bahawa kawasan tersebut ialah kawasan untuk pengurus uh, pentadbiran dan pengurusan Fama di situ. Yeah. Tapi dia bukan bandar. Mm -hmm. Dia masih luar bandar tapi Betul? ada pentadbiran yang apa kita cakap pentadbiran yang lebih mudah berbanding pentadbiran yang lebih uh, complicated di kawasan bandar. Baiklah. Hmm. Baik. Seterusnya? Boleh cikgu teruskan kepada saling uh, cikgu, Sebelum kita pergi bersaling bergantungan Di antara satu sama lain Di antara mm -hmm. pertempatan bandar dengan luar bandar Baik Cikgu nak minta Nisa untuk tunjukkan kepada cikgu okay. Selain daripada pertempatan mm. uh, Pertempatan uh, berjajar mm -hmm. Pola berjajar Di sungai Boleh tak Nisa tunjuk contoh lain Pola pertempatan yang lain Ha, tapi berjajar juga. Berjajar. Tadi cikgu ada sebut uh, antara kawasan untuk pola pertempatan berjajar selain daripada sungai mestilah di pinggir jalan. Betul? Ha, di jalan utamanya ada di sini. Ah ha, di sini adik-adik. Ah -adik. ha, ha, okey. Kan ada adik, adik boleh lihat. Okay, kita tunjuk kepada anda semua. Ha, ha, ini adalah tu. pertempatan berjajar. Di tepi jalan raya yeah. kan? Di tepi jalan raya. Okey. Okay. Betul tak cikgu? Betul, betul yeah. sangat tepat. Okey. Uh, bagaimana pula dengan kawasan uh, uh, kawasan luar bandar? Uh -huh. Okey, kawasan luar bandar. macam mana yang uh, kita boleh anggap macam ni? boleh kenal pasti itu adalah pertempatan berselerak. Kalau berselerak, saya tengok uh, kawasan rumahnya tidak tentu kedudukannya. Betul. Ada yang di sana, ada yang di sini. Uh, Okey, ada di sana, ada di sini. Macam jalan-jalan yeah. lah. Tak boleh jalan ke sana, ke sini lah kan? <laughs> Betul. Uh, Kes <laughs> tengah banyak ni. Okey. Boleh Nisa? Boleh, okay. boleh. Tak ada Baik, masalah. Baik, cikgu teruskan saling kebergantungan okay. di antara luar bandar dan bandar. Okey. Adakah luar bandar berfungsi sendiri? Mm -hmm. Bandar berfungsi sendiri ni sah? Hmm, tidak cikgu mesti dia ada kaitan. Ada kaitan mm -hmm. di antara satu sama lain. lain. Tak mungkinlah luar bandar menjalankan aktiviti sendiri, yeah. bandar menjalankan aktiviti sendiri. Mustahil macam Betul. tu. Betul. Jadi, untuk luar bandar kita boleh bahagikan kepada makanan, bahan mentah, pasaran, tenaga kerja ...dan aktiviti ekonomi. Okay. Okay. Baik, cikgu nak tanya uh, salah seorang pelajar cikgu. Apa yang ada yang makanan yang dibekalkan oleh penduduk kampung... ...kepada orang bandar? Boleh bagi satu contoh? Silakan. Yang ada di kampung saja. Siapa okay. nak cuba? Daniel. Okey, Daniel. Silakan, Daniel. Daging. Daging. Daging, betul. Ada lagi tak? Boleh bagi contoh yang lain? Contoh Daging. yang lain? Daging. Susu. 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 Okey, mana pula dengan murid cikgu yang lain? Ada tak lagi contoh? Daging, Azarina. susu lagi? Sayur. Sayur. Okey. Jadi apa yang disebut oleh murid-murid cikgu tadi, yeah. Lisa, ialah makanan yang hanya ada di kawasan luar bandar. Bukan ada, tapi banyak di kawasan tu. Ada juga di kawasan bandar. bandar. Yeah. Tapi banyak yang di, uh, dihasilkan di kawasan luar bandar. Mm -hmm. Dan kawasan tersebut dijual di kawasan bandar. Mm -hmm. Contohnya durian lah. Kalau yeah. durian orang cakap, main, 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 beli durian dari Kuala Lumpur, orang pun pelik. Ha, Kak durian mana dari Kuala Lumpur? <laughs> durian hybrid kah? <laughs> ha, tapi kalau main, main durian dari Pekan Pahang, wah wow, orang oh. tahu sedap tu. Kan, orang dah tahu itu kawasan yang memang orang menanam yeah, durian. durian. Contoh di Rauh, di kawasan cikgu pun ada yeah, durian kan? Ya, di kawasan kan? mana baru pun memang terkenal dengan durian dah. Jadi, Nama durian tu sendiri hmm. memainkan peranan. Betul? Nama durian betul, nama durian du Musang King. Tapi hmm. Musang King tu ya yeah, semua tempat ada tapi nama tempat datang di mana pun memainkan peranan. Hmm. Ha, contohlah Baik. kalau cikgu cakap kalau main-main durian Musang King dari Kuala Lumpur, kita hmm. pun tak nak beli. Betul, kita di mana kaca, dia orang eh. tanam. betul ke kan? Ha, jadi pentingnya kawasan luar bandar tu. Ya. Yeah. Sama juga di kawasan bandar. Hmm. Apakah benda yang menunjuk apakah yang ada di bandar yang dijual di kawasan luar bandar? Boleh bagi contoh? Ha. Contoh produk dari kawasan bandar ke, ke bandar. luar makanan. bandar. Cikgu pula. Makanan. Cikgu fokus pada ha, makanan. Ah makanan contohnya. Hmm. Siapa boleh kongsikan? Yang tak tumbuh dekat antara pokoklah. Ah ha, ha. apa benda? Apakah itu? Ah ha, ini soalan hebat sikit ni. Ha, terus fikir masing-masing. Apa? Ha, Okey, tak apa cikgu bantu. Mungkin dia aspek makanan yang diproses. Ya. Contohnya kalau kita cakap makanan-makanan contohnya makanan makanan dalam tin, mm -hmm. tak mungkin kita ambil daripada dalam tanah. Betul cikgu. Ha, jadi mesti datang daripada bandar. Jadi ya. ada saling bergantungan. Bandar memerlukan kawasan kawasan bahan-bahan seperti sayur, ya. telur, bahan -bahan, ikan. Bahan-bahan uh, bahan asal untuk menghasilkan ya. makanan diproses cikgu. Ya. Betul. Kemudian bila hmm luar bandar pula, memerlukan makanan contohnya makanan-makanan dalam tin makanan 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 segera contohnya yeah. yang diproses di kawasan bandar untuk mereka hmm. gunakan jadi Contoh. itulah saling kebergantungan salah satu saling kebergantungan di antara luar bandar dan bandar. Betul tu. Contohnya bandar pindastrian di Pulau Indah Selangor di mana hmm. mereka ada Selangor Halal Hub yang okay. begitu besar di mana semuanya adalah kilang-kilang memproses makanan halal. Itu salah satu bandar pindastrian ya cikgu. Oh, Baiklah kita akan bertindak seketika yang di rumah jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini di Teras Didik TV KPM. Didik TV KPM Didik TV KPM masih menonton teras di Didik TV KPM bersama saya, Nisakir dan juga Cikgu Azmi dan rakan-rakan dari SMK Sultan Ahmad Tajuddin Kedah. Saya nak tanya rakan-rakan di Google Meet, anda okey? Kalau okey, bagi double thumbs up. Ya, okey, takutlah tak okey, mungkin malu-malu sikit kan Cikgu tanya soalan, alamak-alamak nak jawab Jangan malu-malu, salah tak mengapa cikgu Betul. kan Itu adalah sebahagian daripada proses pembelajaran Jadi jom kita teruskan kelas kita bersama dengan cikgu Azmi Silakan okay, cikgu Okey, terima kasih Lisa Baik, yang dekat Google Meet dah bersedia ke dengan cikgu? Bagi thumbs up sikit untuk cikgu Sedia ya semua, bersemangat Okey, okay, baik jom. Jadi kita berada di kawasan, di... Perbincangan yang tak ya. inilah perbincangan yang selalunya disoal dalam peperiksaan, Nisa. Hmm. Jadi, murid-murid di Google Meet maupun di rumah perlu kuasai perbincangan cikgu dengan Nisa pada hari ini. Baik. Okay, kita dah bincang yang pertama iaitu berkenaan dengan makanan, bagaimana luar bandar dan bandar tidak bergerak sendiri. Betul. Ada saling kebergantungan atau saling keperluan di antara luar bandar dan bandar. Ya. Okey mustahil untuk bandar untuk tidak memerlukan apa yang dia ada di di luar bandar dan yeah. mustahil untuk luar bandar tak perlukan apa yang ada di bandar. Betul Itu tu. Itu dari aspek makanan. Kita bergerak pada yang kedua iaitu dari aspek bahan mentah. Mm -hmm. Mana mungkin berlakunya di bandar memproses bahan mentah tanpa ada penghantaran bahan, bahan mentah, mentah yeah. daripada luar bandar. Oi, oh, murid-murid di rumah. Murid-murid di murid-murid di Google Meet. Boleh bantu cikgu nyatakan satu bahan mentah yang mungkin datang dari luar bandar. Mm -hmm. Untuk diproses di bandar selain okay, daripada apa Azarina. yang telah disebut oleh Aiman dan Daniel tadi. Ha, oh, Okey Azarina silakan. Kelapa sawit. Kelapa, kelapa sawit, sawit. Ha, sebab tadi Betul. lebih kepada makanan kan? Yeah. Tapi kelapa sawit bukan makanan, dia menghasilkan sesuatu yang lain. Mm -hmm. Okay, boleh menghasilkan makanan tetapi boleh, boleh juga tapi, menghasilkan bukan makanan. Bukan makanan juga. Okey, mm -hmm. bahan mentah contohnya kita tak boleh ambil pokok kelapa sawit tu. contoh, lah kan. Contoh yeah. tadi makanan, Nisa. Mm -hmm. Telur mm -hmm. daripada daripada luar bandar, boleh kita makan dan boleh jual. Yeah. Untuk di luar bandar. Tapi kalau kelapa sawit, kita dapat kelapa sawit, kita tak boleh proses sendiri. Tak boleh makan setandan tu, ha, eh? Setandan tu, kita nak pergi ambil satu-satu makan. Yeah. Tapi memang betul ada orang boleh makan sawit. Oh, okay. Pernah makan tak? Tak bengkang, pernah, cikgu. Bengkang sawit. Tak, tak Itulah pernah. Itu adalah antara makanan tradisional. Ya. Yeah. Okey. Baik. Membekalkan bahan mentah, contohnya kelapa sawit, uh -huh. hantar kepada bandar, bandar akan proses untuk yeah. dapat jadikan minyak. Jadi minyak itu yeah. jadikan sabun. Okey, macam-macam lagi. Kemudian, Bahan mentah di kawasan uh, proses bahan mentah. Di mana pula? Lepas proses dia nak jual di mana? Hmm. Patah balik jual di luar bandar. Yeah. Jadi semestinya berlaku uh, antara uh, saling kebergantungan, saling keperluan di antara luar bandar dan hmm. bandar. Contohnya macam minyak masak cikgu kan. Yeah. Uh, minyak masak uh, turut dihantar kepada luar bandar sebab semua orang menggunakan minyak Betul. masak. Di bandar pun lagilah guna hari-hari kita nak masak. Yeah, okay. <laughs> Ada tak lagi bahan lain selain hmm. daripada minyak masak? Selain daripada hmm. selain daripada da kelapa, kelapa sawit. sawit. Ada lagi? Ada tak lagi tak bahan yang mesti kena oh, proses. Okey, okay, silakan Aiman. Aiman silakan Aiman. Getah Getah. Getah kalau kita nak jadikan mm -hmm. getah antara contoh bahan untuk bahan utama untuk buat tayar. Betul. Mana mungkin petani eh peladang mm -hmm. dia toreh getah dan terus buat tayar sendiri. Yeah. Tak mungkin. Dia mesti ada satu teknologi yang ada di bandar untuk proses bahan tersebut untuk jadikan tayar. Betul. Jadi bandar diperlukan dari aspek itu. Sebab kita ada bandar perindustrian. Ya. Yeah. Okey. Seterusnya Nisa, kita pergi ada penyediaan pasaran. Kita ada nombor tiga penyediaan pasaran. Nombor tiga sini pun menyediakan pasaran. Hmm. Apa Nisa faham? Kalau kedua-duanya menyediakan pasaran. Hmm maknanya kedua-duanya mengeluarkan bahan-bahan yang boleh dijual Betul. untuk kegunaan Sebenarnya, orang Sebenarnya, di kawasan luar bandar pun ada penduduk. Di kawasan yeah. bandar, lagilah ada penduduk. Betul. Jadi, jumlah penduduk itu, maksudnya, kalau dalam bahasa ekonominya, itulah pasaran. Mm -hmm. Selagi ada penduduk di kawasan tersebut, mesti ada kawasan pasaran ekonomi tersebut. Ya. Yeah. Jadi, uh, maksudnya, luar bandar penting untuk uh, menjana ekonomi. Mm -hmm. Bandar pun penting untuk menjana ekonomi. Cumanya, mungkin bahan yang diperlukan tadi bergantung kepada makanan dengan bahan mentah tadilah. Ya. Yeah. Okey, baik. Seterusnya adalah membekalkan tenaga kerja. Untuk Nisa, eh? hmm. Nisa faham membekalkan tenaga kerja. Uh, luar bandar ini selalunya bekerja di mana? Uh, bekerja di ladang-ladang, Ladan -ladang uh, di kebun-kebun. Siapa yang akan menguasai kawasan ladang-ladang? Eh, Adakah golongan tua atau golongan muda? Uh, mestilah penduduk-penduduk kampung yang muda lagi gagah kerana perlukan tenaga mereka. Uh, okay, Contohnya di ladang-ladang kapal sawit. Sepatutnya, ladang -ladang kan, sepatutnya ya. macam itu. Namun hmm. begitu... Apa yang berlaku sekarang ni ialah hmm. semua anak-anak muda bergerak ke kawasan bandar. Ya, mereka berhijrah ke bandar. Berhijrah ya, ke bandar. Jadi jumlah hmm. sebab tu lah jumlah kawasan penduduk luar bandar berkurang. Hmm. Okey. Jadi luar bandar membekalkan tenaga kerja untuk bandar. Ya. Makanlah bandar pula menyediakan peluang kerja kepada luar bandar. Hmm. Sebab tu yang cikgu cakap tadi ada bandar, ada luar-luar bandar tertentu yang kerajaan sediakan semua kemudahan asas. Hmm. Jalan raya, kita ada Uh, pengangkutan bas, yeah. van semua untuk memastikan mereka boleh akses ke bandar berdekatan mm -hmm. dan patah balik pada hari yang sama. Betul. Uh, tambah sekarang pula kita ada uh, kereta api laju, Betul. kereta api elektrik. Ha, jadi ETS. pergerakan antara daerah tu uh, mudah, pantas, pantas dan mudah. Mudah. Ha, kadang-kadang uh, cikgu sendiri ada cikgu di sekolah cikgu, ada cikgu yang berasal daripada Uh, alusta kedah mm -hmm. jadi perjalanan dia mungkin makan-makan makan masa tiga jam tiga kalau jam dia menaiki naiki kereta mm -hmm. tapi kalau naik ETS yang pertama boleh rehat dalam betul tu. Mm -hmm. dah habis sekolah rehat mm -hmm. uh, satu jam dah sampai jadi mm -hmm. itu menyebabkan dah tak kisah dah untuk yeah. bergerak dari antara bandar ke bandar apatah lagi dari luar bandar mm -hmm. ke bandar baik. baik sebenarnya adalah dari dari, dari segi ekonomi mm -hmm. baik pelajar-pelajar cikgu mesti pernah belajar tentang jenis-jenis ekonomi itu ekonomi prima sekunder tertia. Ya. Okey. Cik, sebelum cikgu terangkan kepada Nisa, cikgu nak tanya dulu anak murid cikgu. Kalau eh, ekonomi, kalau kita me, me, kita merujuk pada ekonomi pelancongan, sekunder, prima, sekunder atau tertia? Boleh tolong cikgu tak? Ha, siapa tahu, siapa ingat, silakan Azarina. Ha, Azarina, silakan. Tertia, cikgu. Tertia. tertia. Okey. Untuk pengetahuan Nisa, mm -hmm. Di Malaysia kita ada tiga jenis ekonomi. Mm -hmm. Banyak pekerjaan, Betul. tapi ada tiga jenis ekonomi. Ekonomi yang pertama kita panggil ekonomi prima. prima. Okay, kita tanyalah murid kita, okay, ekonomi prima melibatkan apa? Kalau ha. siapa-siapa boleh bantu, ini pelajaran yang lepas. Mereka Bulan pun terkejut. Ha, ni. macam mana cikgu tanya dekat bab ni pula? Tak apa kita ha -ha. tanya. <laughs> ekonomi prima melibatkan penghasilan apa? Kita nak uji sedikit mereka. Ha, mesti ingat tak pelajaran yang lepas? Okey, okay. bagus. Daniel, silakan ah uh, melibatkan bahan mentah. Bagus. Bahan mentah. Ha, mereka dapat ingat balik pembelajaran hmm. yang lepas. Bahan mentah memang penghasilan bahan mentah. Contohnya kalau di kawasan bandar kawasan luar bandar memang yeah. ekonomi dia ekonomi prima menghasilkan hmm. bahan mentah. Kemudian bagaimana pula dengan ekonomi sekunder? Boleh siapa-siapa bantu? Tadi tertia Sekunder ha. kita belum bincang lagi. Ada siapa-siapa boleh bantu cikgu? Berkaitan dengan apa? Siapa Sebut satu. Nak lagi nak kongsikan Sekunder. Ada siapa-siapa boleh bantu? Sekunder melibatkan apa? Okey Aiman? Okey Aiman, silakan diberibakan peng, okay. pengkilangan. Pengkilangan. Pengkilangan, pengkilangan dan pemprosesan. Jadi, Baik. untuk uh, nisa faham, mm -hmm. di kawasan luar bandar, dia fokus kepada uh, prima iaitu yeah, bahan penghasilan mentah. bahan mentah. Mm -hmm. Di kawasan luar di kawasan luar bandar tu dia, di kawasan bandar pula dia fokus kepada penghasilan uh, sekunder iaitu pemprosesan, kilang-kilang mm -hmm. dan perkhidmatan tertia. Yeah. Namun begitu ada satu saja yang ada di kawasan luar bandar. Mm -hmm. Tertia, iaitu pelancongan. Mm -hmm. Tak ada orang penat. Ada hari-hari duk uh, meredah uh, apa tu traffic light, yeah. asap, jerebu dekat bandar, tiba-tiba nak bercuti dekat bandar juga. Kecuali no. pandemik ni tak tahulah tak mm -hmm. bolehlah kan. Orang nisa sendiri? Habis pandemik ni nak pergi mana? Nisa mestilah nak pergi pulau, cikgu. Ha, pulau aman, mana tu? damai tenang aje. <laughs> Okey, ada tak? Macam mana pula murid cikgu? Mm -hmm. Nak pergi mana kalau betul-betul dapat lepas daripada pandemik ni? Mm -hmm. Ah, ha, kita siapa nak cu ha. nak cuba? Ah. Daniel, Daniel. Silakan ha, ah, Daniel. Daniel. Sila. Saya nak pergi Pulau Tioman. Ha, ah, Pulau saya Tioman. nak pi, Pula ha. <laughs> okay, pi Pulau Tioman. Tioman. Okey, ada lagi yang lain? Kita Tiaman. tanya yang lain. Biar peluang yang ha. lain juga. Nak pergi mana? Ha. Aiman, Aiman. Nak pergi mana, Aiman? Pulau Langkawi. Pulau, pulau Langkawi. Okey. Oh, mereka pun minat pulang macam saya juga. Okey, kita tanyalah <laughs> kepada Azarina. Silakan Azarina, ha? nak pergi mana? Cameron Highland. Cameron, Highland. Cameron Highland. Oh, best juga. Okey. Okey, Ain. Ain, Ain pula macam mana? Pulau Perhentian. Pulau Perhentian. Kebanyakannya mesti memilih pilih pulau, pulau. Aa, dan juga ada seorang pilih tanah tinggi. Okay. Ha, contohnya di macam dekat kawasan ni, Cikgu ya. Ya, betul. Aa, tanah Jadi, semua yang disebut tadi adalah semuanya bandar pelancongan. Baiklah. Aa, bandar pelancongan. Jadi, di, situ, di luar bandar ada kawasan bandar pelancongan. Di bandar pula, Cikgu sebutkan, eh? dia ada pusat uh -huh. pentadbiran. Itu fungsinya. Ya. Yeah. Pusat pendidikan yang kita bincang tadi, Baik. bandar pendidikan, uh dan -huh. perkhidmatan kewangan. Uh -huh. Dan kita ada pusat keselamatan. Baik. Selanjutnya, cikgu akhiri dengan... Cikgu nak semak semula objektif, cikgu. Baik. Nyatakan faktor bagi setiap pola pertempatan. Yang pertama ialah faktor apa? Faktor ekonomi. Ekonomi. Faktor fizikal. Fizikal. Faktor sosial. sosial. Dan faktor governance. Ya. Yeah. Kemudian uh, memberikan contoh bandar dan fungsinya, cikgu dah bagi banyak tadi. Betul. Oh, kita ada bandar, boleh ni saya sebut satu? Uh, bandar perindustrian, kita ada bandar pertahanan, Betul. bandar pelabuhan. Dan yang tak akhir sekali lah menjelaskan hubungan antara bandar dengan luar bandar. Cikgu nak pilih Daniel, boleh tu bagi tahu cikgu. Bagi satu saja hubungan antara bandar dengan luar bandar. Mm -hmm. Silakan Daniel. Dua bandar menyebabkan buruk, manakala bandar menyebabkan peluang pekerjaan. Okey, yeah. terima kasih, Dania. Jadi, Baiklah. Nisa, itu saja untuk pembelajaran kita pada hari mm -hmm. ini. Okey, Cikgu serah pada Nisa semula. Baiklah, terima kasih, Cikgu. Asyik sungguh saya belajar topik hmm. kita hari ini, iaitu pertempatan di harapan-harapan di rumah mengikuti dengan baik. Sedikit kata-kata akhir daripada Cikgu Azmi untuk semua yang menonton Teras pada hari ini. Silakan, Cikgu. Baik, kepada murid-murid di rumah, okay, teruskan belajar, teruskan bersemangat terus mencintai geografi kerana geografi ini mengenai pengalaman kita yeah. dalam kehidupan sebenar dan terus cemerlang untuk murid-murid cikgu di Google Meet, cemerlang untuk geografi SPM nanti. Baiklah, terima kasih kepada rakan-rakan calon-calon SPM di luar sana. Ini adalah topik ulang kaji kerana ini adalah topik tingkatan 4. Jadi semoga selamat wajib jaya ini saya ucapkan kepada anda semua. Terima kasih kerana menonton terus. Kita akan jumpa di episod akan datang. Terima kasih Cikgu Azmi dan juga rakan-rakan dari SMK Sultan Ahmad Tajuddin Kedah. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi Untuk tajuk pendapatan pada kali ini Banyak manfaat yang kita boleh pelajari untuk pelajar-pelajar geografi Jadi saya harapkan kita boleh skor untuk pelajaran kita pada hari ini Didik TV KPM